Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia Semalam merupakan hari pertama PKPB dilaksanakan Ramai yang menganggap Semasuk saya Yang menganggap bahawa Akan berlaku kekecohan dan huru-hara pada hari pertama bayangkan setelah begitu lama berada di rumah tiba-tiba semalam dibebaskan tentulah keadaan menjadi huru-hara, ada ramai yang akan keluar dan sebagainya tetapi alhamdulillah dari segi laporan yang diberikan oleh pihak PDRM pagi tadi di dalam mesyuarat mengatakan bahawa walaupun terdapat peningkatan dari segi jumlah kereta kenderaan yang berada di jalan raya tetapi keadaan masih terkawal dari segi laporan didapati kita dapati bahawa pemilik-pemilik premis yang memulakan perniagaan kebanyakannya mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kementerian oleh kerajaan ...seperti cek memeriksa suhu badan sewaktu masuk ke premis perniagaan... ...begitu juga dengan sen menggunakan sanitizer sewaktu masuk dan sebagainya. Malah malam di dalam media ditunjukkan satu pusat membeli belah itu... ...mengawal dari segi jumlah kemasukan ke dalam premis perniagaan mereka. Jadi... ...nampak bahawa pemilik-pemilik premis perniagaan... ...kebanyakannya mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Begitu juga dengan individu. Kebanyakannya kita lihat juga mematuhi peraturan yang dikeluarkan. Walaupun tidak semua, kita tahu bukan 100%, tetapi kebanyakannya mematuhi. Misalnya apabila memasuki premis perniagaan, beratur... Memakai topeng, muka dan sebagainya Tidak berebut-rebut memasuki uh, premis perniagaan dan sebagainya Begitu juga dengan kenderaan-kenderaan awam Semalam ditunjukkan Bagaimana pematuhan di MRT misalnya, LRT Duduk berasingan satu meter Malah berdiri pun ada petak-petak yang disediakan Dan penumpang-penumpang di MRT dan LRT juga mematuhi SOP yang dikeluarkan. Ini menunjukkan bahawa norma baru itu telah mula diikuti oleh dan menjadi budaya kepada rakyat kita. Seperti yang saya sebutkan bahawa kawalan kendiri ataupun self regulation itu yang amat penting bagi kita menjaga kepentingan kesihatan kita. Dan perkara ini nampaknya sedang diamalkan oleh sebahagian rakyat kita. Jika kawalan kendiri ini diteruskan, saya percaya kita dapat mengekang penularan COVID-19 ini walaupun kelonggaran telah mula diberikan oleh pihak kerajaan. Oleh itu, saya mewakili pihak kerajaan ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada rakyat yang mula mempunyai kesedaran dan mampu untuk membuat kawalan kendiri ini bagi memastikan COVID-19 ini dapat disekat penularannya begitu juga dengan pemilik-pemilik premis perniagaan dan lain-lain kerana mereka juga telah mula mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan ini seperti yang saya sebutkan bahawa pihak polis tidak lagi menumpukan kepada sekatan jalan raya. Kerana selepas PKPB dilaksanakan fokusnya bukan lagi kepada pergerakan. Kerana selepas PKBB diperkenalkan pergerakan telah mula dilonggarkan. Hanya yang masih lagi diper yang diperketatkan adalah pergerakan antara negeri iaitu interstate punya pergerakan masih lagi tidak dibenarkan. Yang lain, lain sudah dibenarkan. Antara daerah dan sebagainya sudah pun dibenarkan. Dan alasan untuk keluar pun terlalu banyak. Tak mungkin uh, pihak sekatan jalan uh, pihak polis di sekatan jalan raya boleh menyekat pergerakan daripada individu-individu untuk keluar daripada rumah mereka. Jadi sekarang ini tumpuan pihak polis, pihak berkuasa adalah dari segi pematuhan kepada SOP. Oleh itu, Polis Diraja Malaysia ataupun PDRM telah menubuhkan Special Task Force Operasi Pematuhan bagi pemantauan dan penguatkuasaan pematuhan SOP di seluruh negara. Jadi diwujudkan satu special task force untuk operasi pemantauan ini dari segi pematuhan ini. 14 agensi yang telah diberi kuasa setakat ini oleh Kementerian Kesihatan untuk melaksanakan pematuhan PKPB ini. Termasuklah Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, APM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, agensi penguat kuasa Malaysia Jabatan Sekarawan Malaysia ataupun RELA, Jabatan Immigration, Jabatan Kerja Raya, JPJ, MKN, Jabatan Tenaga Kerja, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Malaysia, MITI, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna dan malah jumlah ini akan ditambah dari masa ke semasa dan pagi tadi kita telah pun bersetuju supaya Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia ataupun CIDB juga dimasukkan di dalam uh, Special Task Force ini. Dan mungkin jumlah ini akan ditambah daripada masa ke semasa mengikut keperluan. Di setiap daerah juga, PDRM juga telah mengarahkan ketua polis daerah di setiap daerah untuk menubuhkan pasukan pematuhan PKP B ini di peringkat daerah. Pasukan ini akan dianggotai oleh anggota tetap iaitu PDRM, ATM, RELA, APM dan kita bersetuju pagi-pagi ini untuk memasukkan pihak berkuasa tempatan untuk menjadi anggota tetap pasukan pematuhan PKPB di peringkat daerah. Dan pendekatan pihak polis adalah bermula seperti dulu Bermula dengan nasihat Seterusnya Akan di Jika masih tidak mampu Untuk mengawalnya Akan ditingkatkan kepada uh, Memberi amaran Dan jika masih lagi berdegil Akan dinaikkan kepada tindakan undang-undang. Jadi mereka awal ni kita nasihat dulu lah. Lepas tu kita beri amaran. Lepas tu kalau tak mendengar arahan lagi, maka akan diambil tindakan di bawah Akta 342 yang saya sebutkan. Iaitu hukumannya denda sehingga rm ringgit atau 6 bulan penjara atau kedua-duanya sekali. Mengenai berita palsu sehingga semalam PDRM dan SKMM telah membuka sebanyak 259 kertas siasatan yang berkaitan dengan berita palsu berkaitan COVID-19. Dari jumlah tersebut sebanyak 179 masih di dalam siasatan. Manakala 26 kes telah didakwa di mahkamah, 11 diberikan notis amaran dan 15 telah mengaku bersalah. Melalui pasukan respons pantas ataupun PRP KKMM juga ditubuhkan yang telah ditubuhkan bagi membantu membendung penyebaran berita palsu berkaitan COVID-19 sehingga kini sebanyak 255 penafian dan penjelasan mengenai berita palsu yang telah pun diperjelaskan kepada orang ramai oleh PRP. Orang ramai boleh menyalurkan maklumat kepada PRP di talian 03-8911-5103 atau layari www.sebenarnya.my untuk menyemak kesahihan berita. Semak dulu sebelum sebar. Semalam berbagai-bagai berita, berbagai-bagai video yang disebarkan. Ada yang benar, ada yang palsu. Yang benar kita ucapkan terima kasih. Karena ini juga merupakan satu cara untuk membantu pihak berkuasa untuk memantau pematuhan kepada SOP. Tetapi yang mengedarkan berita palsu suka saya sekali lagi ingatkan bahawa mereka tidak akan terlepas daripada tindakan daripada pihak berkuasa. Of sanitasi awam di bawah kawal selia KPKT ataupun Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 5300 operasi sanitasi termasuk di 68 zon kuning dan merah dan sebanyak 8975 premis kerajaan, premis perniagaan dan kawasan awam telah disanitasi. Semalam sebanyak 83 operasi sanitasi yang meliputi 33 zon merah dan kuning di tujuh negeri termasuk 34 operasi di Johor dan 18 operasi di Sabah. Sehingga kini operasi sanitasi telah merangkumi 2,901 bangunan kerajaan, 2,019 tempat awam, 2,211 pusat perniagaan, 1,532 kawasan perumahan termasuk PPR dan 312 pasaraya. Mengenai pusat kuarantin, setakat semalam sebanyak 245 pusat kuarantin telah beroperasi berbanding dengan 244 sebelumnya yang mana 17835 individu sedang menjalani proses kuarantin wajib semalam seramai 823 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air dan telah pun dikuarantin secara wajib Seramai 28,723 rakyat Malaysia yang pulang ke tanah air telah dikorentin wajib sejak 3 April 2020 dan sejak 17 April 16,445 individu yang dikorentin wajib telah pun dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Mengenai keperluan asas, semalam Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna ataupun KPDN HEP telah membuat pemantauan terhadap 25 jenis bekalan di 977 premis perniagaan termasuk peruncit 751, pemborong 156 dan pengilang sebanyak 30. Secara keseluruhannya, bekalan keperluan makanan adalah mencukupi dan mampu menampung keperluan dalam negara secara berterusan dan mudah diperolehi. Oleh itu, orang ramai tidak perlu bimbang, tidak perlu gusar tentang bekalan makanan dan keperluan harian sepanjang bulan Ramadan ini. Kerana seperti yang saya katakan bahawa keperluan makanan adalah mencukupi dan mudah diperolehi. Oleh itu, seperti saya kata tidak perlu bimbang, cuma mungkin ada kebimbangan dari segi kenaikan harga secara mendadak dan jika ini berlaku, perlulah hubungi KPDN HEP untuk melakukan tindakan mereka. Jadi itu saja yang saya nak sampaikan. Sekali lagi saya nak terima kasih dan saya harap teruskan dengan kawalan kendiri ini pastikan jika keluar penjarakan sosial perlu dilaksanakan dan segala SOP SOP yang telah pun ditetapkan mestilah kita patuhi. Insya Allah kalau semua mematuhi SOP dan semua mengawal secara kendiri, Insya Allah saya yakin. PKP ini mungkin dapat kita tamatkan dengan lebih awal daripada yang kita jangkakan. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih seruan saya, seruan harian saya. Terus kekal di rumah bagi terus selamat. Stay home, stay safe.